Tuan Das, macam mana nak bagi customer pilih saya bila saya jual produk yang orang lain pun jual barang yang sama? Ini kira isu pesaing lah kan. Dia macam ni tuan-tuan, bila kita jual barang yang sama dengan orang, of course bahan marketing kita pun hampir sama, tapi benda yang berbeza adalah daripada segi attitude tuan-tuan. Sebab orang boleh buat macam-macam, orang boleh tiru kita, orang boleh copy, copywriting, gambar, produk pun sama, tapi orang tak boleh tiru attitude kita, kesungguhan kita, servis kita tuan-tuan. Sebab apa tahu? Seperti mana kalau anda tengok hotel ke apa ke, dia jual barang yang sama. Hotel pergi mana-mana pun ada bilik, ada katil, ada bilik air, ada almari. Tapi benda yang membezakan adalah daripada segi servis, daripada segi layanan. Sebab tahu tuan-tuan, orang ni beli kadang-kadang bukan sebab barang sangat, tapi sebab layanan, sebab emotional drive. Jadi kalaulah anda nak menangi daripada ejen-ejen lain ataupun barang yang jual barang sama, yang paling penting sekali, of course, marketing kena power, kena orang nampak anda. Selepas itu adalah servis tuan-tuan. Servis adalah yang membezakan kita dengan orang lain, walaupun kita menjual produk yang sama tuan-tuan. Langit dan bumi perbezaan servis dan juga attitude. Setuju ke setuju?